Sebenarnya semalam uh, beberapa uh, event uh, berlaku dan semalam uh, kami telah uh, disahkan ya uh, bahawa timbalan uh, Presiden Kelab Sabah N87 Malaysia. Uh, telah uh, memilih uh, bekas menteri besar Terengganu Datuk Seri uh, Razif ya menggantikan tempat Allahyarham Karamullah Pandin ya Kamrudin Datuk Kamrudin Abdullah yang telah pun uh, meninggal beberapa bulan yang lepas dan uh, bekas yang amat berhormat Menteri Besar Terengganu Datuk Sri Razif telah sanggup menerima dan memikul tanggungjawab uh, sebagai timbalan Presiden Klub Sahabat Najib N87 Malaysia So, tahniah dan terima kasih uh, kepada Datuk Sri Jadi, <coughs> semalam dibincang dan ditumpukan kepada dua agenda. Yang pertama berkenaan dengan uh, isu berkaitan dengan uh, uh, Datuk Najib. Ya, sebab kelab ini ditubuhkan untuk secara spesifik untuk membela keadilan untuk Najib dan juga. Uh, telah dibuat dua ketetapan ya iaitu uh, yang pertama adalah mesyuarat yang adakan semalam rayu kepada peguam negara termasuk menteri di jabatan perdana menteri yang menjaga hal ehwal undang-undang ya supaya mencari satu titik nota untuk mempercepatkan proses undang-undang terutama berkaitan dengan addendum yang telah pun uh, kita tahu dibicarakan di mahkamah tinggi tetapi didapati bahawa kes tersebut didapati bahawa addendum itu adalah hiasi dan uh, pihak uh, peguam Datuk Najib Tan Sri Syapinya Abdullah telah uh, membawa kes kepada Court of Appeal ya. Dan akhirnya uh, Mahkamah uh, Rayuan telah memutuskan bahawa memang uh, wujud edendum uh, itu selepas uh, kita tahu bahawa dua Uh, uh, Afidavid iaitu saksi utama yang telah uh, uh, yang telah memperkuatkan hujah bahawa memang ada addendum iaitu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahir Amidi dan juga Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang akhirnya dengan uh, kuasa Allah dan juga dengan proses undang-undang akhirnya Mahkamah Rayuan telah uh, bersetuju bahawa memang wujud uh, addendum tersebut. Tetapi kami tidak sangka bahawa uh, uh, pihak peguam negara telah uh, membuat uh, rayuan kepada Federal Court iaitu mahkamah persekutuan dan ini uh, proses ini telah melambatkan dan memberi satu impak politik dan juga kegusaran penyokong-penyokong uh, Datuk Najib di seluruh negara untuk makluman kalian bahawasanya Datuk Najib adalah masih merupakan seorang figura yang berpengaruh di dalam AMNO. Ini terbukti apabila saya berjalan merantau di beberapa negeri dan mereka selalu bertanyakan saya, "Apakah nasib Datuk Najib?" Apakah uh, yang berlaku pada Najib selepas titah edendum ini tersangkut di mahkamah uh, untuk uh, dibicarakan kesahsian berkaitan dengan edendum uh, yang telah pun uh, disetujui dan juga telah pun di uh, kita tahu bahawa Duli yang memuliasi Paduka Baginda Ibtan Agung itu sekarang adalah Sultan um, uh, Pahang telah mengesahkan eh, melalui, melalui istana bahawa kewujudan uh, uh, pegawai tersebut dan telah memberi salinan uh, surat yang berkenaan titah berkenaan jadi uh, pihak kelab telah berbincang dengan begitu serius bahawasanya uh, kes Dato' Najib yang kita tahu bahawa beliau telah 6 tahun hari-hari uh, minggu-minggu berada di mahkamah bukan saja dalam kes addendum termasuk kes-kes YMDB dan kes-kes uh, yang berkaitan di mana sedia dimaklum oleh uh, kalian jadi jika sekiranya kes addendum ini dibicarakan secara cepat dan pantas dan tuntas kegusaran rakyat dan penyokong-penyokong serta sejak persimpati-persimpati kepada Datuk Sri Najib ini dapat diredakan ya? saya masih ingat ada seorang bekas uh, seorang bekas keladangan yang saya rapat dengan kakak tersebut selalu menceritakan tentang kebaikan Datuk Najib. Saya ingatkan kerana Datuk Najib memberikan ketika beliau memerintah Datuk Najib telah memberikan banyak perks kepada kakak ini. Dan beliau kata kerana duit Imbuan yang beliau dapat melalui uh, berbagai-bagai uh, uh, datuk Najib termasuk wang uh, uh, tahunan 2000 itu dan bulanan beliau mendapat akhirnya beliau telah keluar uh, sebagai geladangan dan sekarang telah memiliki gerai dan berjaya mengubah hidup kalau saya bertemu dengan kakak tersebut kakak tersebut selalu tanya saya apakah nasib Datuk Najib dia orang baik, dia pemimpin yang baik jadi inilah cerita benar dan saya juga selalu hibah apabila minta kakak ke ladangan akhirnya mengubah nasib dia dan sekarang telah hidup sebagai manusia normal kerana di spesifik mengatakan ini adalah dasar Datuk Najib membantu orang-orang miskin orang-orang marhain. Jadi lantaran itu uh, saya tadi menyebut bahawa kami merayu. Tolonglah, bantulah supaya kes Datuk Najib ini ditarik balik oleh pihak peguam negara dan saya merayu kepada menteri uh, de facto law minister cubalah menggunakan uh, bukan abuse of power atau ini tetapi bolehlah ha, uh, memberitahu bahawa kes addendum ini memang benar wujud dan buat apa uh, mahkamah untuk membicarakan lagi isu ini isu ini pat sepatutnya ha, peguam negara ha, mencari kata putus ha, supaya ha, melaksanakan, dilaksanakan titah addendum diraja kita tahu bahawa negara kita ini adalah negara ha, yang berbentuk demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan I'm fully aware that I'm sure pretty sure They all the learned kings of our nation memahami akan tanggungjawab serta prinsip konstitusional monarki dan mereka tuanku raja-raja saya rasa janganlah kita bertindak dan menyinggung perasaan duli yang memulia raja-raja Melayu kita. Kita tahu bahawa jika perintah itu sudah wujud laksanakan terus apa yang kita nak bawa ha, mengalun ha, wasting uh, mahkamah dan rakyat sini di seluruh rakyat kalau kita tanya mereka tahu bahawa addendum itu wujud ya jadi saya merayulah saya sebagai spokesman kepada kelab sahabat Najib N87 ini semoga pihak kerajaan mengambil berat isu ini. Kita tahu bahawa beberapa hari yang lepas Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi menegaskan sekali lagi bahawa pihak AMNO wajib dan pasti mengikut resolusi dalam mesyuarat agung AMNO tahunan AMNO tahun sudah dan mereka MKT akan terus mempertahankan, memperjuangkan nasib Datuk Najib. So saya rasa tidaklah aa, aa, janganlah aa, kita memperjudikan nasib seorang insan yang bernama Najib ini. Ha? Sudah dua tahun setengah beliau berada di dalam dan beliau melalui titah diraja tersebut. Datuk Najib sepatutnya dibawa balik ha bersama-sama dengan keluarga beliau ha dan berada di luar nah dipenjarakan dipenjara juga tapi di rumah dan ini adalah satu perkara yang penting sebab yang saya sebut tadi bahawa this country is run under the system of uh, Politikal kita adalah demokrasi kita adalah demokrasi yang berpandukan kepada constitutional monarch. Dan ini adalah termaktub di dalam perlembagaan negara. Kita tahu bahawa when we talk about this uh, issue of addendum berkenaan dengan uh, tanggungjawab uh, Duli Yang Maha Mulia Agong dengan Raja-raja Melayu, mereka ada absolute power kuasa mutlak untuk ha, memberi pengampunan kepada siapa saja yang dulia tuanku bersetuju dan adalah menjadi kewajipan untuk kuasa eksekutif melaksanakannya itu yang pertama yang kedua pihak EXCO-EXCO telah membincangkan dengan begitu serius berkenaan dengan RCI terhadap uh, Tommy Thomas atas isu beliau telah menerbitkan sebuah buku eh, iaitu uh, buku itu telah mencetuskan kontroversi dan juga didapati bahawa ada elemen-elemen penyalahan guna kuasa yang telah diekspos oleh bekas peguam negara itu kepada kita tahu bahawa ada kepincangan semasa pemerintahan Tun Mahathir Muhammad semasa kes-kes kita tahu ha, di mana Tun Mahathir telah ha, merencanakan ha, satu uh, perkara yang begitu jelek lah ia telah menggunakan instrumen kerajaan dengan pelantikan pelantikan peguam negara melalui politik melantik ketua polis negara melalui kuasa politik ketua polis negara yang telah pun pencen telah dibawa kembali untuk menjadi IGP dan pelantikan beberapa institusi penting kerajaan telah dilakukan oleh Tun Mahathir dan yang paling worst senario telah dibicarakan dalam buku ya Tommy Thomas ini berkenaan dengan cara-cara kes-kes political trial ha, politically motivated cases yang dikenakan terhadap pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin dan kita tahu bahawasanya victimnya adalah Datuk Najib orang yang pertama telah dipenjarakan. Kita tahu dalam kes-kes itu terbocor bahawa kes itu tidak sepatutnya dibawa ke mahkamah. Tetapi kerana political interference by the executive at that moment of time, akhirnya Datuk Najib, Datuk Zahid Hamidi Tan Sri Syahril ha? dan beberapa nama datuk Sri Ahmad Mazlan dan beberapa lagi nama-nama UMNO ha? telah dibawa ke muka pengadilan Alhamdulillah nasib baik Tuhan Maha Kaya Datuk Sri Najib ha? hanya menjadi mangsa sehinggakan Duli Yang Mamulia Sri Paduka Baginda ketika itu faham bahawa itu adalah political trial dan akhirnya beliau telah diberikan pengampunan melalui addendum ya. Eh? dan juga Dato' Zain Hamidi telah selamat dengan kuasa Allah SWT pada hari ini bahawa 87 cases against Dato' Najib ha, setelah pun di DNA kan sebanyak 47 kes dan kes yang lain itu tidak ada prima facie mahkamah ha, tinggi telah melepaskan jadi ini menunjukkan bahawa ketika itu kuasa eksekutif diguna untuk ha, politik para-para pemimpin ketika itu jadi kami mengayu kerajaan pada hari ini sebab RCI ini telah pun diketahui oleh umum ketika perdana menterinya adalah uh, Yang Berhormat Datuk Ismail Sabri Yaakob sampai hari ini ha rakyat tidak tahu apa yang berlaku kepada a uh, kewujudan uh, uh, yang disebut sebagai uh, di mana diminta RCI diadakan so jika sekiranya RCI itu tidak mau diteruskan patutnya perkara itu dibawa dalam kabinet dan dibincangkan semula ataupun pihak kerajaan pada hari ini menteri-menteri atau sebab ataupun menteri in charge of law ha, mestilah ha, membawa kes dalam kabinet sama ada nak hentikan ha, sebab sebab tertentu ha, ataupun nak menyelamatkan muka ha, bekas ha, peguam negara ha, yang kita tahu bahawa dalam buku itu amat merosakkan, ha? bukan saja merosakkan um, nama baik negara kita, ha? dan ini adalah penting untuk difikirkan bersama. Oleh itu, itulah dia uh, kenyataan media saya uh, pada hari ini, dan insyaAllah untuk pengetahuan kalian bahawa. Kelab Sahabat N87 akan mengadakan mesyuarat agung uh, tahunan uh, pada 21 hari bulan uh, Mei ini di uh, bangunan Amno uh, uh, ya Ibu pejabat Amno ya di galeri Amno sana dan siapa yang bolehlah datang pada hari tersebut dan juga kami merayu ya Uh, dan perasmian akan dilakukan oleh timbalan menteri dalam negeri uh, yang berhormat uh, Datuk Sri apa Nasara. Samsul Anasul Anwar Nasara sahabat baik saya dan insya-Allah uh, saya rasa uh, pada hari tersebut di mengambil keputusan bahawa setiap wakil-wakil negeri akan berucap <coughs> untuk uh, kita tahu lebih lanjut Uh, berkenaan dengan uh, apakah uh, akan dibangkitkan dan terutama saya percaya berkenaan dengan addendum dan juga nasib Datuk Najib yang telah dipenjarakan itulah saja assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh